Hello guys, hari ini kita nak buat unboxing COMMANDO Curve CC270 dengan lantai built-in sesuai untuk solo anglers, berat bot 48 kg, boleh tampung sehingga berat muatan 420 kg. Tidak lagi perlu pasang lantai, keselesaan dia tetap sama dengan aluminium bot yang kita ada sebelum ini. Buka bot saja, korang terus pump. Tak perlu lagi nak fikir macam mana nak pasang lantai kan? Dengan adanya bot COMMANDO Curve ni memang senang kerja kan guys? Okey, selalu kita stay kat studio. Hari ni saya bawa korang sampai ke pantai dan tengok macam mana performance COMMANDO Curve 270 ini. Saya pair dengan key dia 9.8. Memang mantap, saya naik seorang-seorang je guys. Saiz 270 ni adalah saiz yang paling kecil antara semua COMMANDO Curve. Kalau korang nak besar, Roger, kita ada. So walaupun kecil, memang kita boleh letak semua barang kita. Tong ais, tong minyak, semua memang cun lah. Kalau korang perasan kat belakang ni, masih ada banyak kosong. Kalau yang suka letak tong minyak ke belakang, memang depan tu akan kosong sikit lah.